Assalamualaikum, selamat petang-petang. Aku hari ni seperti biasa lagi mencari haruan kan. Okay, hari ni hujan sikit. Tak tahulah sempat ke tak sempat macam haruan kan guys. Langit pun gelap. Gelap. Okay, apa-apa nanti sampai spot aku update. Ya, mantap. Okay guys, sampai spot. Ni setup aku biasa je. Select DC Root Lemoran Shopee punya yang viral tu kan. Jom kita try. Hari ni kita guna soft rock dari ASP. Hai, hujan pula nak mancing. Apa? Hujan air. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. First drop of the day. Hujan lah guys. Ya, hujan ni Haruan nak makan ni. Tak tahu, kita cuba je. Agak lebat pula ni. Hai. Jom cek lain. Ada yang ngejar. Alamak, curut. Ada cuba lagi. Ui, aduh, aduh, baik dah patah. Dia minta kemas guys. Rakus. Ada haruan lah guys. Cuba ambil. Oi. Hai, depan ni je. Oh, macam baik ke mana tu? Benam kaki aku.
Strike guys, strike. Iya. Aduh. Aduh. Curut lah guys. Curut. Nak Haruan. What the fuck, tak kena guys. Tak lekat. Kecil guys. Mama dah kecil. Strike ya. Ya. Ya Allah. Pas lagi. Ambil kemas-kemas lah. Kita ambil tak kemas lah guys. Nah, dapat lagi spot ketah berapa ribu nak. Aduh. Strike guys, strike. Ya, selama ini kita cari. Curut yang makan. Curut. Buang lah. Kita balik-balik. Go. Ya, mantap. Pusing sana, pusing sini, pusing sana, pusing sini. Longkang juga ada. Curut. Dah makan ya.
Okay geng, hari pun dah nak hujan. Hari ni adalah hasil satu curut, yang lain semua lepas-lepas. Okay lah, sampai sini je lah video aku. Jumpa video akan datang, okay? Mantap. Yeah.